Jadi tajuk hari ininya dari tajuk Muhasinat Maknawi lagi, iaitu yang ke-10 selepas daripada tajuk Tauriah sebelum ni tu. Tajuknya, nama dia ialah Istikhdam. Istikhdam tu dari segi bahasanya ialah Talabul Khidmat. Talabul Khidmat tu maknanya minta khidmat lah. Minta khidmat. Minta supaya dibuat gapo-gapo. Itu istikhdam. Dari segi istilahnya, dia kata an yurada minal lafzil lazi lahu ma'nayani bi zahirihi ma'nan wa bi dhamiri raji'in ilaihi ma'nan akhar aw bi ahadid dhamiraini arraji'aini ilaihi gapo ma'nan wa bi dhamiril akhar ma'nan akhar. Dia ada dua bahagian. Yang pertamanya, menggunakan sesuatu perkataan yang ada dua makna. Mula-mula sekali perkataan itu kena ada dua makna dulu. Dari segi zahirnya, dimaksudkan satu makna. Dan dengan menggunakan dhamir yang kembali kepada perkataan itu pula, digunakan makna yang lain. Digunakan makna yang lain. Jadi maknanya dia ada satu perkataan dalam isim zahir tu kita terjemuh lagu lain, dalam domir yang kembali kepada dia kita terjemuh lagu lain pula. Gitu. Ataupun bi ahadid dhamiraini raji'aini ilaihi ma'nan. Maknanya satu perkataan itu dia ada dua makna ataupun lebih. Dua makna itu bukan terhad dua lah. Bukan terhad dua. Dua ataupun lebih. Dia kata dalam salah satu dhamir yang kembali kepada perkataan itu, kita maksudkan satu makna. Dengan dhamir yang satu lagi pula, kita maksudkan makna yang lain. Gitu. Contoh dia, iza nazalas sama'u bi ardi qaumin ra'ainahu wa in kanu ghidaban. Apabila turunnya langit. Langit tu, kita terjemah langit lah biasanya. Tapi sini bukan terjemah langit. Sini terjemah dia ghais, maknanya hujan. Hujan daripada langit. Hujan tu, dia ada juga guna perkataan sama untuk makna hujan saat itu. Iza nazalas sama'u bi'ardi qawmin, apabila turun hujan di tanah sesuatu kaum. Ra'ainahu wa'in kanu ghidaban. Maka kami jadikannya tempat untuk meragut binatang kami. Walaupun mereka marah, walaupun mereka apa dia, tidak suka. Maknanya penduduk-penduduk tempat tu tidak suka kita pergi jadikan tempat tumbuh-tumbuhan itu sebagai padang ragut kita. Tapi kan kita buat juga. Gitulah. Tak apalah, tu maknanya dia. Cumanya dia kata arada bismi zahir, daripada isim zahir samak tu, dia tidak maksudkan langit, dia maksudkan hujan. Dengan dhamir yang kembalikannya, apa ni, yang dikembalikan kepada samak saat itu pula, dipakai dengan makna tumbuhan. Gitu. Ro'ainahu. Ro'ainahu tu maknanya apa dia? Kami jadikannya sebagai tempat, apa dia, tempat makan ataupun tempat tumbuh, tempat padang ragu, gitu, tempat ternakan binatang, boleh juga. Jadi dia kata dalam
Kedua-duanya saat itu dipakai makna majazi kepada samad, bukan makna semerti dia pun. Makna hakiki langit samad tu ialah langit lah. Ha, gitu. Tetapi dipakai langit tu dengan makna hujan. Hujan tu makna majazi. Tumbuhan tu pula makna majazi juga kepada hujan. Maknanya orang panggil apa dia? Majaz mursal. Majaz mursal. Daripada langit itulah turunnya hujan, dan daripada hujan itu tumbuhlah tumbuhan. Jadi i'tibar ma sayakunu, maknanya majaz mursal mengambil kira benda yang akan berlaku nanti. Sebut langit tapi maksudnya tumbuhan yang akan tumbuh disebabkan oleh langit. Lepas tu samad ni pula dipakai dengan makna hujan, ialah apa dia? I'tibaril mahal, maknanya majaz mursal juga dengan menyebutkan tempat turunnya hujan itu marinya daripada langit. Gitu. Jadi kedua-duanya dipakai dengan makna majazi. Jadi dia sebenarnya tidak mesti dua makna, kalau banyak pun tak apalah. Asalkan dalam lafaz isim zahir dia dipakai dengan satu makna, macam dengan makna ni. Dalam domir yang kembali kepadanya pula dipakai dengan makna yang lain. Asalkan dia lagu tu. Maknanya tidak samalah makna dia tu. Tidak sama. Maknanya bukan kami jadikan air hujan tu sebagai tempat meragut, bukan. Kami jadikan tumbuhan yang tumbuh disebabkan langit tu waktu air hujan tu sebagai tempat meragut binatang. Gitu. Jadi hak tu tu ialah orang panggil istikdam. Istikdam tu istilahnya lagu tu lah. Maknanya satu perkataan kalau tengok pada isim zahir dia, kita terjemuh dengan makna lain. Kalau tengok pada domer yang kembali pada perkataan itu, kita terjemuh lagu lain pula. Gitu. Itu contoh yang pertama. Maknanya perkataan samad tu, satunya pakai dengan makna gois, satu lagi makna nabat. Contoh kedua, fasaqal ghadha wasakini hiwa in humu syabbu hubain najwanihi wa dulu'i. Fasaqal ghadha wasakini hiwa in humu. Apa ni? Maka dia menyiram pokok ghadha. Walaupun penduduk-penduduknya apa dia? Menyalakan api. Baina jawanihi, di antara tulang dadanya dan tulang belakangnya. Tulang dada dan tulang belakangnya. Jadi ghadha tu, ghadha adalah sejenis pokok, dia kata. Ni nak hura makna dia lah. Takut tak faham. Ni bahagian huraya berkata. Jawanih tu jamak kepada janihah. Maknanya al-adla allati tahta taraib mimma yalis sunrah. Maknanya apa dia? Maknanya ialah tulang-tulang, jamak kepada janihah lah. Maknanya tulang-tulang yang duduk dekat dada tu, di bahagian dada. Dulu tu maknanya juga tulang-tulang, tetapi hak alik belakang. Hak selepas daripada tulang tu ialah hak kita panggil belakang. Maknanya tulang belakang lah. Duluk tu ialah tulang belakang. Jawan ni ataupun janihah tu tulang depan. Yang gitu, tulang dada depan. Lepas tu nombor satu tu syabuhu, maknanya awqadu, mereka nyalakannya, mereka bakar. Jadi makna syairnya ialah sakallahu syajaral ghadha. Allah Ta'ala apa dia? Menyiram pokok ghadha tu. Wallazina yaskununa fi makani zalika syajar. Dan juga Allah Ta'ala juga menyiram ataupun menurunkan hujan lah kiranya kepada penduduk-penduduk yang ada di tempat adanya pokok ghadha saat itulah. Di tempat pokok saat itu.
Wa in kana haula isakinuna aw qaduna razalika syajar baina adla'i. Walaupun penduduk-penduduk yang duduk dekat pokok ghadha itu menyalakan api pokok itu di antara tulang dada saya dan tulang belakang saya, maknanya menyalakan api di dalam hati saya lah, gitu makna dia. Jadi istikhdamnya di sini ialah pada domir sakinihi. Ini juga satu contoh kalau dalam nahu, contoh adanya alif le untuk perkataan yang menjadi mudhaf kepada domir. Biasanya kalau gapura ni dia mudhaf, dia tak ada alif le. Jadi sakini itu sakinina. Sakini betul, tak ada nun ni. Dia tulis salah ni. Bukan nun duduk sini, terbalik. Nun duduk sini. Ni bukan nun. Nun dulu baru ya, bukan ya dulu baru nun. Nun duduk situ. Kan nak betul ni. Gini. Tak apalah. Jadi ya tu duduk sini. Nun duduk sini. Gitu. Jadi perkataan dia wasakinihi. Asalnya sakinun, sakinani, sakinuna. Dia maf'ul, jadi dia mansub. Sakinina. Lepas tu dia mudhaf kepada dhamir huwa. Jadi sakinihi dibuat nun dia tu kerana dia mudhaf. Lepas tu dia ada alif le. Jadi inilah contoh hak dalam syairnya ada alif le kepada mudhaf. Gitu. Tak apalah. As-sakinihi maknanya penduduknya. Penduduknya tu dia dalam dhamir hak mula-mula tu sakinihi, dhamir itu dimaksudkan penduduk yang ada dekat pokok ghadha tu, sakinihi. Dalam dhamir yang mansub itu pula maknanya syabuhu, mereka nyalakannya tu. Dhamir sakinihi itu kembali kepada ghadha, tetapi makna dia makan syajarul ghadha. Dhamir yang ada pada syabuhu tu pula dia apa dia? Mereka nyalakannya. Dhamir tu kembali kepada api yang terhasil daripada pokok tu. Gitu. Kedua-duanya adalah makna majazi kepada syajarul ghadha. Makna hakiki syajarul ghadha ialah syajarul ghadha lah, pokok ghadha tu semati. Jadi dia tidak dipakai dengan makna pokok tu semati, tetapi dipakai dengan makna satunya tempat pokok tu ada, satu lagi api yang nyala di pokok tu. Mereka bukan menyalakan pokok, mereka menyalakan api di pokok tu. Gitulah. Jadi apa ni? Maknanya dalam satu dhamir ghadha tu, dhamir yang kembali kepada ghadha dua-dua sebenarnya. Tapi dalam satu dhamir ia dipakai dengan makna makan syajarul ghadha. Dalam satu dhamir lagi maknanya annarul hasilah min syajarin ghadha. Gitu. Jadi istikhdam tu hak ni ialah bentuk kedua, iaitu bentuk ada dua dhamir yang kembali kepada satu perkataan. Dhamir pertama dipakai dengan satu makna, dhamir kedua pakai dengan makna lain, tidak sama dengan makna pertama. Gitu. Jadi kalau contohnya lah kita kata pakai dengan makna yang sama, maknanya apa dia? Allah Ta'ala telah menghujani pokok ghadha dan penduduk-penduduknya yang berada di dekat pokok ghadha tu, walaupun mereka telah menyalakannya, maknanya telah menyalakan tempat adanya pokok ghadha. Jadi bukan menyalakan tempat makna dia.
Makna dia ialah menyalakan api lah. Menyalakan api di pokok wadah tu. Gitu. Jadi, maknanya domir tu satunya dikembali kepada perkataan yang sama, cuma makna lain. Maknanya al-wadah saat ni tu dia boleh dipakai dengan makna hakiki, makna majazi. Satu ni pakai makna majazi lain. Macam yang di sini, asa kinihi maknanya syajarul wadah dengan makna makan syajarul wadah. Dia panggil tibaril mahali. Dia panggil majaz mursal juga, yang mengambil kira tempat adanya sesuatu benda. Bukan benda tu, tapi tempat adanya sesuatu benda. Tibaril mahali. Lepas tu, apa dia? Menyalakan api ni pula, api yang terasa daripada pokok. Tu perkataan dipakai dengan makna majazi juga. Majazi juga. Makna api tu apa dia? Tengoklah kok mana jadi makna api tu. Dia adalah bahagia majazi dia tu. api yang dinyalakan padanya. Yang gitu. Juga bermakna apa dia? Majaz juga, tapi bukan makna pokok tu, api tu yang ada di pokok. Gitulah. Dipanggil i'tibarul hali, rasanya gitu. Mengambil kira benda yang ada. Bukan tempat tu, tapi benda yang ada di tempat tu iaitu api. Tempat tu ialah pokok tu. Hak saat ni pula bukan sebut pokok tu maknanya pokok, maknanya tempat pokok tu berada di mana. Gitulah. Jadi dia dipakai dengan majaz mursal belaka tu. Tidak dipakai dengan makna hakiki, maknanya pokok sengoti. Tak apalah, ke mana-mana pun istikdam tu ialah ada dua bentuk. Bentuk pertama, satu perkataan dipakai dari segi zahirnya, secara isim zahirnya dengan satu makna, dengan domir yang kembali padanya dengan makna lain. Sama tu makna ghais, ra'ainahu hu as-sama' sani makna nabat pula. Ataupun ada dua domir kembali pada satu perkataan, satunya dipakai dengan makna lain, satu lagi dipakai dengan makna hok lain selagi. Gitu. Lepas tu dia sebenarnya ada lagi contoh lain lah, kalau nak tengok contoh lain. Iaitu dalam surah Ar-Ra'd, dia ada ayat dia tu lagu ni. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah. Wa ma kana rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Likulli ajalin kitab. Likulli ajalin kitab, maknanya tiap-tiap satu tempoh dan waktu ada baginya perkara dan hukum yang telah ditentukan oleh suratan azali. Gitulah terjemah dia tu panjang. Likulli ajalin kitab, maknanya sudah tulis dah. Lepas tu yamhullahu ma yasha wa yusbit, maknanya Allah Ta'ala apa dia? Allah Ta'ala memadamkan ataupun Allah Ta'ala menghapuskan apa jua yang dikehendakinya. Tak nampak pula. Allah Ta'ala menghapuskan apa jua yang dikehendakinya, dan ia juga yusbit, maknanya menetapkan apa jua yang dikehendakinya. Wa indahu ummul kitab, dan pada sisi Allah itulah ada apa dia, ummul kitab, maknanya ibu kepada segala suratan. Gitu. Jadi kalau kita tengok dalam dua ayat ni, kita akan nampak lafaz kitab ni dia ada dua apa dia, dua sebutan. Walaupun ejek tu nampak macam yang lain, tapi sebenarnya dia sama.
Likuli ajalin kitab. Satunya kitab, eja lagu tu. Satu lagi kitab, eja gini. Tapi kitab jugalah, eja A tu sama. Eja A tu sama. Jadi kitab tu yang pertama maknanya ialah ajal yang sudah ditentukan, maknanya sudah ditulis. Sudah ditulis. Apa dia? Semacam. Jadi itu contoh untuk ayat Quran yang berkaitan dengan apa dia? Satunya dipakai dengan makna lain dan satu lagi dipakai dengan makna lain pula. Gitu. Jadi habislah bahagia apa dia? Istikdam. Seterusnya pula ialah tajuk muhasinah yang lain, iaitu al-lafu wan nashru. Al-lafu wan nashru maknanya ialah apa dia? Laf dan nashar, lipat kemudian sebarkan ataupun buka. Itu. Maknanya zikru amraini fasa'idan tafsilan au ijmalan. Maknanya menyebutkan dua perkara ataupun lebih daripada dua perkara secara tafsil ataupun secara ijmal. Kemudian zikru ma yunasibu ataupun summa zakaru ma yunasibu kulla wahidin minha min ghairi ta'yinin. Kemudian disebutkan zukira lah boleh kata juga, ataupun kita lah sendiri, ataupun dia, zakara, dia sebut apa-apa yang munasabah dengan setiap satu daripada beberapa perkara yang disebutkan sebelum ni tu. Amroini fasa'idan tu min ghairi ta'yinin, tetapi tidak menentukan yang mana satu untuk yang mana satu, kerana berkeyakinan bahawasanya pendengar itu dia boleh menentukan yang mana bersesuaian dengan yang mana. Yuradu kulla wahidin ila ma yaliku bihi, maknanya dia boleh kembalikan setiap satu daripada perkara yang munasabah tu dengan setiap perkara yang telah disebutkan sebelum ni tu. Begitu. Contohnya wa min rahmatihi an ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtawu min fadli. Okey. Mula-mula sekali Allah Taala menyebutkan malam dan siang secara terperinci, maknanya dia buat malam dan siang. Kemudian dia sebut untuk setiap satu daripada kedua-duanya, iaitu dia sebut sukun dan dia sebut ibtigha, maknanya sukun tu untuk kamu apa dia? Tidur ataupun untuk kamu mencari ketenangan. Dan juga kita tahu ibtigha' tu, ibtigha' min fadlih tu maknanya mencari kurniaannya, mencari rezeki, yang gitu mudahnya kita kata. Cumanya dia tidak sebut bahawasanya apa dia? Siang hari tu ialah untuk mencari rezeki, malam tu untuk tidur, dia tak sebut. Untuk mencari ketenangan kita sebut juga. Dia hanya sebut mula-mula sekalinya siang hari dan malam, lepas tu untuk mencari ketenangan dengan untuk mencari kurniaan. Jadi kita sendiri yang menentukan yang mana untuk yang mana. Maknanya kita boleh kata mencari ketenangan tu di tengah hari, di waktu siang hari, ketika orang tu ialah orang yang bekerja di waktu shift malam. Jadi bila sudah shift malam dia tu, dia pun tidur di tengah harinya. Jadi tengah hari dia tu dia mencari ketenangan, malamnya pula barulah dia mencari rezeki, yang gitu. Boleh juga kita kata untuk biasa-biasanya mencari ketenangan itu ialah di waktu malam, yang gitu. Jadi mencari rezeki pula ialah di waktu siang hari. Jadi Allah Ta'ala tidak sebut secara terperinci bahawasanya malam tu untuk makna mencari ketenangan, siang hari untuk mencari rezeki. Maknanya tidak kata wa min rahmatihi an ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara litabtagu min fadli. Dia tak kata lagu tu. Dia kata malam dan siang. Dia sebut dulu dua-dua sekali.
Lepas tu dia pun sebut pula beberapa perkara yang sesuai dengan hak dia sebut saat ni tu. Dia kata, Hazan izakana nashru ala tertibil laf. Hak ni ni kalau nashar dia tu, hak dia bagi lepas pada tu pula tu, mengikut susunan, super dengan susunan laf, maknanya hak lipat saat ni tu. Jadi laf tu macam dengan lipat, nashar tu macam dengan buka lah, buka semula. Jadi kalau ni ni dia susung tu, super dengan dia buka nanti tu. Bentuk lain pula ialah kalau dia apa dia dia buka tu tidak mengikut turutan susunan dia, susunan dia lipat sana tu lain. Ataupun kalau kita payah nak faham susun lipat apa dia tu, kita kata istilah je lah. Nashar tu ialah istilah untuk apa dia, zikru ma yunasibu. Adapun laf itu pula zikru amroin tafsilan au ijmalan, itu adalah laf. Nashar ialah zikru ma yunasibu kulla wahidin minha min ghairi ta'yinin siqatan bi anna sami yuraddu ila kulla wahidin ma yaliku bihi. Ini adalah nashar. Kalau tak payah lipat, kalau tak payah makna kepada ni buka saat ni tu, pakai istilah ni lah, mudah lagi nak faham. Seterusnya contoh dia kata, contoh yang tidak mengikut turutan dia, tidak mengikut turutan laf dia tu. Dia kata kaifa aslu wa anti hikfun wa ghusnun wa ghazalun lahzun wa qaddan wa ridfan. Gitu. Bagaimana saya nak melupakan kamu padahal kamu adalah apa dia? Hikfun, ghusnun dan ghazalun. Hikfun tu ialah timbunan pasir, ghusnun ranting kayu, ghazalun kijang. Lahzon maknanya dari segi pandangan, qaddan maknanya dari segi apa dia, halusnya, ridfan dari segi belakangnya, maknanya dari segi punggungnya. Jadi ini tidak mengikut tertib laf. Sebabnya kalau kita buat tertib dia, tertib dia apa dia, hikfun tu mula-mula sekali nombor 1 kita letak, ghusnun kita letak nombor 2, lepas tu ghazalun kita letak nombor 3. Tetapi bahagian nashar dia, dia sebut lahzon. Lahzon tu sesuai dengan ghazal, iaitu ghazal yang duduk di nombor 3. Jadi susunan dia tu nombor 3 dulu. Gitu. Lepas tu al-qaddu maknanya lembut ataupun halus tu sesuai untuk ranting kayu. Jadi itu disebut sesuai dengan nombor 2. Jadi ini nombor 2. Lepas tu ridfan pula ialah lil-hikfi, maknanya timbunan pasir ataupun macam satu gapo dia ni agak panggil pasir. Gitu. Sementara